Lebih 3,000 tan makanan dibaziarkan rakyat Malaysia setiap hari. Namun menerusi program Food Bank Malaysia, pembaziran itu diharap berjaya diatasi sepenuhnya. Laporan lanjut bersama Andy Rizal Rohadian di Parlimen. Andy, silakan. Atika, 25,000 isi rumah yang kurang berkemampuan mendapat manfaat menerusi program Food Bank Malaysia yang mula dilaksanakan sejak Ogos lepas di bawah inisiatif Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Menurut Menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, projek perintis yang masih dilaksanakan sehingga Disember ini di Melaka, Negeri Sembilan, Selangor, Kuala Lumpur dan Johor berjaya mengumpul sebanyak 835 kilogram lebihan makanan. Jelasnya, sebanyak 3,000 tan lebihan makanan yang masih dalam keadaan baik dan selamat dimakan dibazirkan setiap hari oleh penduduk di negara ini. Jika dimanfaatkan, kesemua lebihan makanan itu boleh menghidangkan lebih 2 juta orang penduduk. Justru menerusi 4 tonggak utama dalam program berkenaan iaitu inisiatif Peduli Rakyat, meningkatkan kesedaran pengguna menyediakan makanan mengikut keperluan dan juga pengurusan lebihan makanan lebih sistematik dan membantu industri peruncitan dalam menguruskan lebihan makanan, diharap dapat membantu mengurangkan beban golongan kurang berkemampuan. Objektifnya sekaligus akan membantu meringankan kos sara hidup golongan tersebut. Mereka dapat jimatkan perbelanjaan. Kalau kita dapat agihkan kepada seorang ibu tunggal yang ada 5 orang anak yang kerjanya cuma ambil upah basuh pinggan di warung, kita ketuk pintu rumah dia dengan buah-buahan, sayur-sayuran, kek, roti dan makanan lebihan yang bernilai RM30, hari itu dia tak payah pergi pasar malam, dia ada disposable income RM30 untuk besok bagi belanja anak ke sekolah. Baik, melihat kejayaan pelaksanaan projek perintis Food Bank Malaysia, program sama juga akan diperluaskan ke seluruh negara menjelang Januari tahun depan. Baik, sementara itu, saudara, Dewan turut dimaklumkan hasil pembatalan 4 kontrak baharu pengeluar tenaga bebas IPP yang diluluskan kerajaan terdahulu sebanyak RM1.26 bilion kos pembekalan elektrik kepada pengguna berjaya dijimatkan. Jelas Menteri Tenaga, Teknologi, Sains Perubahan Iklim dan Alam Sekitar Yeo Bee Yin, pembatalan projek tersebut disebabkan pelanggaran syarat-syarat yang dikenakan dalam surat tawaran oleh pihak pemaju. Yang pertama, projek loji jana kuasa gas berkapasiti 700 MW oleh Malakoff Corporation Berhad dan Tenaga Nasional Berhad di Kapar, Selangor. Yang kedua, projek loji jana kuasa gas berkapasiti 1,400 MW oleh Aman Majestic Sdn Bhd dan Tenaga Nasional Berhad di Pakar, Terengganu. Yang ketiga, projek loji jana kuasa Kita Padu gas berkapasiti 300 MW oleh Sabah Development Energy Sandakan Sdn Bhd dan SM Hydro Energy Sdn Bhd di Palm Oil Industrial Cluster POIC Sandakan Sabah. Yang keempat, pembatalan kuota tenaga solar sebanyak 400 MW kepada Edra Power Holding Sdn Bhd bagi pembangunan loji jana kuasa solar. Baik, jelasnya pembatalan kesemua projek berkenaan dijangka tidak akan memberikan sebarang implikasi negatif kewangan dan perundangan kepada negara. Ketika ini terdapat lebih 30 kontrak IPP di seluruh negara dan kontrak itu juga sedang disemak semula pihak kementerian bagi memastikan daya maju dengan kos berpatutan tanpa sebarang kesan teknikal, kewangan dan undang-undang. Baik, dalam sesi pertanyaan jawab lisan pula, Dewan dimaklumkan banjir di Kelantan tahun ini diramal pada tahap normal. Jangkaan itu berdasarkan laporan tinjauan cuaca bagi tempoh Oktober 2018 hingga Mac 2019 oleh Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, dengan monsun timur laut dijangka berlaku pada November hingga Mac 2019. Namun, Timbalan Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli Tengku Zulpuri Shah Raja Puji menegaskan kerajaan tetap akan melaksanakan langkah-langkah awal agar tragedi banjir 2014 yang melanda Kelantan tidak akan berulang. Melaksanakan program ramalan dan amaran banjir negara iaitu PRAP. PRAP fasa 1 melibatkan 3 lembangan sungai iaitu Sungai Kelantan, Sungai Terengganu dan Sungai Pahang. Projek PRAP fasa 1 masih dalam pelaksanaan dan sedang diuji jalan. PRAP membolehkan agensi penyelamat dan orang ramai membuat persediaan awal sebelum kajian banjir berlaku bagi mengurangkan risiko kerosakan harta benda dan kehilangan nyawa.
Baik, bagi mengatasi masalah banjir di Kelantan, pihak kementerian telah menyalurkan peruntukan kepada JPS Kelantan bagi meneruskan kerja-kerja pemuliharaan sungai dan kolam-kolam takungan banjir sekaligus mengurangkan risiko banjir berlaku di negeri berkenaan. Beliau yang menjawab soalan Ahli Parlimen Kuala Krai, Abdul Latif Abdul Rahman berkata, kerajaan telah meluluskan projek pembangunan lembangan sungai bersepadu PLSB Sungai Kelantan Fasa 1 dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM500 juta. Baik, saudara, Dewan turut dimaklumkan satu skim pembiayaan lebih fleksibel akan diperkenal dalam usaha kerajaan menyediakan skim pembiayaan rumah yang membolehkan syarat kelulusan pinjaman perumahan dilonggarkan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata pihaknya juga akan mengatur beberapa program bagi memastikan rumah yang tidak terjual dengan nilai RM22.5 bilion dapat dijual kepada orang ramai. 73% daripada rumah yang tidak terjual itu adalah dalam kategori rumah mampu milik bernilai RM250,000 ke bawah. Baik saudara, setakat ini dahulu perkembangan dari Parlimen. Dewan juga sedang berehat sehingga jam 2.30 minit petang nanti dan akan meneruskan semula sesi perbahasan kajian separuh penggal KSPRM ke-11. Kesebuah laporannya akan kami bawakan dalam buletin seterusnya. Anda juga boleh mengikuti laporan penuh Parlimen dalam segmen Buletin Parlimen 14 jam 10.30 minit malam nanti. Saya Indy Reza, kita kembali bersama Atikah untuk laporan lain dalam Nasional 1. Silakan.